Hello and assalamu alaikum. Good afternoon. Welcome to our free online lesson. My name is Muhammad Amaruddin bin Muhammad Nazir. Just call me Amaruddin Nazir. So thank you for attending our free online lesson for today. Okay, so the topic that I covered today is about AutoCAD Autolib Command Customization Module 3. Okay, so previously kita dah buat dah Autolib Command. Module 1 dan module 2 bagi sesiapa yang terlepas untuk tengok module 1 and module 2, jangan risau, kita ada publish juga dekat Facebook dan YouTube. Kalau anda berkesempatan untuk tengok module 1 dan module 2, anda boleh pergi dekat kita punya Facebook account dan boleh tengok dekat kita punya YouTube account. Jangan risau, kita dah publish dekat sana untuk rujukan semua untuk yang tengoklah. Bagi sesiapa yang terlepas untuk tengok Autolib webinar Autolib untuk module 1 dan module 2. Okay, so before I'm going any further about this topic, I would like to tell about PDMC product first. Okay, so PDMC product, what is PDMC actually? PDMC is about Autodesk Product Design and Manufacturing Collection. Okay, so apa yang ada dalam PDMC collection? Okay, macam saya merupakan background untuk mechanical. So, I mostly related dengan PDMC collection lah. Tapi kalau you dari bidang ataupun you dari background civil ataupun architecture, kita ada lagi satu collection which is we call AEC collection. Okay, so kat sini, I nak fokuskan apa itu PDMC collection. Okay, PDMC collection, dia merangkumi apa yang ada dalam dia adalah AutoCAD 7 toolset. Macam mana yang semua tahu, AutoCAD come with 7 toolset, which is kita ada AutoCAD full, AutoCAD architecture, AutoCAD electrical, mechanical, Mac 3D, MEP and plan 3D including PNID lah. And then apa yang ada dalam PDMC collection, kita ada inventor professional. Okay, apa yang boleh buat dalam inventor professional tu? Okay, apa yang kita boleh buat adalah kita boleh buat sheet metal, linear stress analysis, tubing and piping, mold design and others lah. So, bagi sesiapa yang rasa dia punya background tu related dengan PDMC collection, you boleh go through dengan kita punya PDMC collection. Okay, so I nak go through. I akan launch satu poll untuk I tahu dulu yang datang, apa tu, yang attend kita punya hari webinar hari ni, dari mana punya background. So I akan launch satu post untuk you all jawab and then I akan study sikit lah. Okay, so I dah launch and I hope you all akan jawab this poll. Okay, so take your time untuk answer this poll. Okay, so I think almost dah jawab. Okay, tak apa. So I will end this poll right now. Thank you for those yang dah answer this poll. So I akan end this poll dulu. So mostly yang datang ni ada dari bidang civil engineering, contractor, MNE dan educator pun. Okay, so far untuk tajuk topik kita pada hari ini, so mostly akan related lah. You are dari bidang, you are dari background mechanical ke, you are dari background civil architecture ke, semua related sebab untuk this topic. Okay, so I nak introduce about our website first. So I stop this share first. Okay, so for those yang belum tahu, kita punya AutoCAD system ni sebenarnya ada website. Okay, siapa-siapa yang nak tahu lebih lanjut dengan berkaitan dengan kita punya apa yang kita buat, apa yang AutoCAD system provide, okay, just boleh pergi dekat kita punya website. Just pergi je mana-mana browser. Okay, just type AutoCAD system.
Okay, just ambil ATAC system, and then kalau you nak tahu berkaitan dengan kita punya upcoming event ataupun kita punya latest event, you boleh you boleh pergi dekat bahagian event calendar. Okay, just click pada event calendar. Okay, just click pada event calendar and then click pada calendar of event kalau you nak tahu dengan kita punya upcoming event ataupun upcoming webinar free online lesson, you boleh pergi dekat kita punya this one. And then you tengok macam ni, topik yang cover adalah AutoCAD AutoLib Command Customization. Okay, so kalau you nak join, you just click, simply click je, tak susah, tak menyusahkan orang, just simply click. Okay, kat bawah sini kita boleh confirm RSVP. Kalau you nak confirm, just confirm. Kalau you just terus nak masuk, just boleh klik pada this URL. Okay, and then dia akan bawa you pergi Zoom meeting and then attend this course untuk free online lesson. Okay, so kalau sesiapa yang nak request tajuk, request topik, contohnya you nak kita punya ni, kita punya speaker buat tajuk you punya customize tajuk. Okay, you boleh pergi dekat request here, this one. Just pergi request here and then kita akan bagi satu form. You kena isi form tu dulu. Okay, you isi form and then topik apa yang you nak kita orang cover. So kat sini you boleh pick. You boleh pick and then tulis remark dekat sini. Contoh, you nak Revit. Okay, you nak customize apa, you buat remark dekat sini and then just submit. Okay, itu sahaja. And then nanti kita akan terimalah notification yang you nak kita buat you punya request topic. Okay, so kat sini juga kita tunjuk kita punya latest promotion. Apa yang ATAC system ada latest promotion. Okay, kalau you nak tengok, you pergi dekat sini promotion and then ada dekat sini latest promotion yang kita ada. Okay, apa yang saya cakap tadi, PDMC collection. This is PDMC collection, product design and manufacturing collection. Okay, for those yang related untuk civil architecture, kita ada satu collection iaitu architecture, engineering, construction, which is AAC collection. Kalau you dari bidang construction, civil, okay, this is related. Okay, kalau you daripada media and entertainment, kita ada juga. Okay, kat sini kita ada media and entertainment. So kalau you nak tengok untuk single product, kat sini kita ada juga tunjuk single product. Contohnya kita ada AutoCAD 2021, kita ada latest inventor professional 2021. Okay, kat sini you boleh go through lah. Okay, setakat itu saja untuk I perkenalkan about our website. Back to our topic, AutoCAD AutoLib Customization Module 3. Okay, so sambung balik. Okay, so I akan bagi tahu sedikit apa perubahan yang Autodesk buat pada tahun ini. Okay, what's changing in this year? Okay, Autodesk is launching new plans that are based on people and retiring plan based on serial number. Okay, sebelum ni kalau sesiapa yang pernah pakai Autodesk product ataupun which is mana-mana produk daripada Autodesk, okay, sebelum ni kita dah tahu. Kita nak masuk, kita akan connect melalui serial number. Okay, kita akan masuk and then kita kena masukkan dia punya serial number. Tapi untuk sekarang Autodesk dah tukar daripada serial number kepada name user. Okay, just kita tak perlu masukkan dia punya serial number, kita just masukkan kita punya email and password and then kita dah boleh pakai macam biasa. Okay, so untuk sini, siapa yang boleh conduct, siapa yang boleh assign user, hanya contract manager sahaja yang boleh assign user untuk menggunakan software-software tertentu lah. Okay. Okay. So far boleh faham untuk this one. Kalau you nak tahu, you just pergi dekat Autodesk account and then just masuk and then you just tengoklah apa produk yang you diassignkan. Okay, so back to our topic, which is AutoCAD AutoLib Command Customization Module 3. Okay, what can be done using AutoLib?
Okay, almost all activities that you do manually can be performed automatically using Autolips. Okay, so Autolips have a rich set of functions that you can use to perform any activity in AutoCAD automatically. Okay, so Autolips ni membantu kita, okay, for those yang belum tahulah, Autolips ni membantu kita untuk memudahkan lagi kerja kita. Okay, sedangkan kita dah guna AutoCAD tu dah memudahkan kerja kita, ini tambahkan pula menggunakan Autolips lagi memudahkan kerja kita. Okey, macam mana dia memudahkan kerja kita? Okey, saya kita tengok macam mana dia function, macam mana functionnya Autolips tu. Okey, it has general programming function for first variable manipulation, second decision control, and then loops, and then arithmetic operation, and the last one is error handling and function handling. Okey, also special function such as geometric function, display control function, query and command function, and the last one is user input function and object handling function. Okay, so kita go through untuk this topic. First, kita pergi untuk MT2CPL and MT2CPLR. Apa benda ni? Okay, so this is sebenarnya adalah dia punya command. Kalau you nak type satu-satu, you kena tahu, you kalau you tahulah M tu untuk apa, T tu untuk apa. Tapi ni this is a command. You just type and then you just boleh simply pakai. Okay, so macam mana nak pakai dia? So let's say, I akan tunjuk sekarang. Okay. Okay, so first thing I akan ajar macam mana nak app load dan menu load dulu. Sebelum sebelum kalau you nak pakai Autolips, you kena app load dulu you punya lips yang you dah ada. Okay, so macam mana nak app load? First thing, you kena type app load, APPLOAD, app load. Okay, just type macam ni, just type app load, enter. So dekat sini sebenarnya saya dah app load. So I just nak tunjuk macam mana nak app load, cara nak app load. Okay, first thing you kena type upload, just pergi dekat bahagian content. Okay, ambil dekat add. So pergi dekat file yang you download sebagai lips tadi tu, kalau you ada lips lah. Okay, kalau you tak ada, you kena cari dekat internet berlambak banyak. Okay, so kalau you nak lips daripada AutoCAD system sendiri pun kita ada provide. You just contact me kalau you nak kita punya Autolips. Okay, so just ambil contoh, I ambil full 9 ni. This is full untuk Autolips. I ambil full 9 and then just open. So nanti dia akan keluar dekat sini. Full 9 sini. Okay. Just close kalau you dah siap. Close. And then bahagian atas ni juga sama juga. Klik pada full 9 and then just simply load. Okay. Tu untuk upload. Okay. So macam mana nak timbulkan ini pula? Okay. So macam mana nak timbulkan ini juga? You just type pada menu load. Just type M-E-N-U, menu. Okay, kat sini dah ada menu load. You jangan ambil menu load ni panjang berdengung. Tak, bukan. Dia salah. You ambil menu load. Bukan yang you banyak ni, bukan. You ambil menu load. Okay. Just click pada menu load. Okay, dia akan keluar macam ni. So, pergi dekat browse. Okay. Pastikan you punya file tu tukar dahulu. Kadang-kadang dia akan keluar file CUIX ni. Okay, you nak senang, you ambil pada file MNS ataupun this one, MNU. Okay, just klik pada sini and then ambil yang latest. So this is AutoCAD 2021. I just simply click AutoCAD 2021 and then just open. So dia akan keluar lah macam ni kalau you belum menu load. Okay, so I akan open dulu. So tadi kita nak sentuh berkaitan dengan MT2CPL. Okay, so macam mana function dia MT2CPL ni? Okay, so MT2CPL macam mana function dia? So kat sini, kat sini function dia. Kalau contoh you ada bentuk sawah padi ataupun you ada bentuk rumah ke something plan rumah, you nak detailing kan dia, you nak ada, you nak benda tu betul-betul cantik dekat you punya center. Okay, so macam mana nak buat? Okay, kalau macam you tengok sekarang ni, okay, you tengok sekarang ni dia kedudukan dia merata, berkeliaran merata-rata tempat.
kita nak standardisekan dia sebagai untuk berada di center point dia. So macam mana nak buat? Kita just, kalau you pakai cara manually, you akan pakai copy ataupun move, ambil ni pergi kat center point. Itu cara konvensional, sangat lama ya. Okay, so macam mana nak senang? Okay, pakai M, type je M, T, 2, C. Okay, kat sini kita ada M, T, 2, C, P, L, P, M, T, 2, C, P, L, R. Okay, so kita akan pergi dulu dekat bahagian M, T, 2, C, P, L, R, C, P, L ni dulu. Okay, so select object. Enter. So dia akan bawa pergi ke tengah. Okay, dia akan bawa automatically pergi ke tengah. Next. Macam mana kita nak tengok dia punya area? Macam mana kita nak kira dia punya area? Okay, so cara manually, kalau you nak kira dia punya area, okay, cara manually kita akan pakai measure, kita akan ambil area, kita akan detect satu-satu, and then you kena buka dia punya snap mode, select all. Okay, you kena detect satu-satu point. Contoh you nak kira this one, 8B ni, you nak kira dia punya area and perimeter. You just, you kena pergi satu point, and then enter. Sudah akan bagi area berapa, perimeter berapa. Itu cara konvensional, cara yang sangat lama, sangat kuno. Okay, so nak cepat, kita pakai autolib. Okay, apa yang saya cakap, dia memudahkan. Okay, ni saya tunjuk. Jangan risau, benda boleh bincang. Okay, so macam mana nak tengok? So I type MT2CPLR. So I akan generate sekali report. So selalunya kalau macam dia nak detail tu, dia nak report sekali. Takkan kita nak ambil detail tu masuk dalam Excel, masuk lagi satu dekat notepad tu, benda yang renyah. Okay, so macam mana nak pakai? Tak, ambil yang MP2CPLR ni ya, and then baca ada punya sini. So I just tekan OK, sebab tak ada choice lain pun, just tekan OK je. Okay, select object. Contoh, select object, this one. I tekan enter. So dia akan bagi secara automatically dia punya berapa area and berapa parameter. Okay, so dia akan bagi secara automatically area dia berapa, parameter dia berapa. So dekat sini dia dah bagi. And then kalau you baca dekat bawah sini, dia akan bagi satu report. Okay. Report file create at same folder where the drawing file located with report blah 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 and blah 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 blah. Okay, so kita tengok kat mana dia save. Okay, let's say lah I buka dia punya file balik. So dekat sini kita tengok. Okay, so sini 249. Okay, betul. This is the latest one. So dia akan bagi report melalui sini. So nampak dekat sini? Dia akan bagi plot, number, area, parameter. Okay, nampak macam peningkan kepala. Okay, so kita boleh convert kepada Excel file. Jangan risau. So, pergi kat mana? Kita just buka Excel file. Typo. Okay, just pergi je. And then just open. I ambil file tadi. This PC. Browse. Okay, I ambil dekat file tadi, dekat C, Autodesk, I get full C. So dekat sini, kita bukan, tadi kita nak buka daripada file yang notepad. Kita kena tukar ni kepada all file lah, senang. Ataupun ada notepad, carilah notepad. Notepad, I tak jumpa. So I buat all lah, senang. So dekat sini, I cari yang latest. So, where is, okay dekat sini dia berada. So dekat sini, I tekan open. So dia akan open. Okay, just simply next. So dekat sini, I ambil sini colon. Okay, next. Finish. So dia akan bagi macam ni. Kita just simply edit je. Okay, just simply edit. Okay, macam ini. So dia akan bagi. So kita tak perlu lagi nak type semula. Okay, detail tu daripada AutoCAD, kita nak type semula. So, no. Okay, kita just simply pakai itu sahaja. Okay, so kita just edit kat sini. Baru nampak cantik. Okay, so just save. Okay, just save. And then, kalau you nak masukkan detail ni dalam AutoCAD, sama juga, you just copy. Copy je. Okay, buka balik AutoCAD.
Okay, just buka balik AutoCAD. Just pergi dekat bahagian paste sini. Okay, ambil paste special. Okay, you boleh paste as a paste biasa ataupun paste link. Kalau you nak dia punya file tu dia link dengan kita punya Excel pun boleh ambil pada paste link. Okay, you boleh ambil pada paste link. Okay, you boleh ambil pada paste link and then just tekan okay. Just letak je lah. So dia akan kecil. You just boleh simply besarkan dia. Just boleh besarkan dia. Ha, nampak? And then move. Nak bagi dia. Okay, macam tu. Okay, boleh? Okay, sorry. I lupa nak share tadi untuk this part. Macam mana nak convert, okay? So, first thing okay, I can share balik. I lupa nak share screen tadi. So, I akan okay, I akan share lagi sekali. Sorry for the mistake. Okay, so I akan share. Okay, first you kena buka file yang dia save. Contoh tadi dia save dekat ACAD Full C, dekat sini dia ada Full Demo 2020 Report. So ambil yang ini. You just buka pada Excel. Ambil Excel. File open. Ambil browse. Ambil yang file baru tadi tu. Which one? This one. Open. Okay, so dia akan keluar macam ni. Okay, so dia akan detect lah. Kalau you nak masukkan dalam AutoCAD, just copy yang sini. Just copy. Where copy? Copy macam biasa, buka balik AutoCAD. Just simply pergi dekat paste, paste special, ambil paste link, ambil yang sini. Ataupun you nak sebagai AutoCAD entities pun boleh. Tadi kita ambil as a Microsoft Excel binary worksheet. Now kita ambil AutoCAD entities. Okay, just letak. So dia kecil je. Okay, dia kecil sikit. Okay, just boleh simply edit je lah. Okay, so I think itu sahaja untuk MT2CPLR. And then I nak pergi untuk XR253 and XR22. Okay, so kalau you sebelum ni dah pakai, you dah tahu apa itu X-Reference. Okay, so far tak ada masalah lah. Okay, so kat sini function dia adalah untuk file X-Reference. Okay, so macam mana nak pakai dia? Okay, tengok kat sini XR2.5 tu untuk function dia adalah untuk change all layer color to 253. Okay, this is a for gray color. And then XR22 change all X-Reference layer color to, kita boleh decide kita nak color apa. Okay, so macam mana the function dia? So I just buka balik AutoCAD. Okay, contohlah dekat sini. Okay, ini adalah file X-Reference. Okay, ini adalah file X-Reference. So I nak tukar dia punya color dia, contoh. Tadi I untuk tukar kepada ke warna kelabu, kena type XR253, right? Okay, I just tekan enter. So I ambil file X-Reference tadi. Simply click, dia akan automatically berubah menjadi warna gray, kelabu. Okay, tu untuk XR253. Kalau you nak ubah secara biasa, you kena ubah by layer. Kalau lah you punya layer tu beribu-riban, macam mana you nak detect? Okay. So kalau you nak ubah secara automatically, just pakai XR253 sahaja. And then itu untuk tukar warna grey. Kalau you nak tukar warna-warni, you nak tukar warna merah contohnya. Okay, so just pakai XR22, enter. Okay, kat sini dia akan cakap letak warna X-Reference. Okay, so ini dia punya command bahasa Melayu lah. Sebab sini untuk Melayu. For those yang tak faham bahasa Melayu ataupun you datang daripada you Canada ke Europe ke. Okay, di command adalah please pick your color number speaking. Okay, so just simply lah. Kalau contoh yang apa yang ingat, code color satu untuk merah. Okay, so I just simply tekan 1.
for red color and then enter. So select X reference to change all layer to color. So I just click pada di this one. Sudah akan tukar jadi color merah. Okay. You kena ingatlah dia punya code color. Dia ada satu untuk merah, dua untuk color bla bla dan tiga untuk color bla bla. You kena ingat dia punya code color. Kalau you nak tukar dia punya color lah. Okay. So. Okay. Dah habis untuk C2X. Next is I nak pergi untuk OXM. Okay. OXM ni pun one of important function. Macam mana I cakap important function? Sebelum ni kalau you nak offset block ataupun you nak offset X reference, tak boleh tau. Kecuali you dah edit dia punya you dah buang dia sebagai, you dah create sebagai dia punya objek biasa. Kalau you nak buat this one untuk you nak offset, tak boleh. Okay, tapi dengan menggunakan autolift, dengan sekali pantas, kita boleh buat. Okay, so macam mana nak buat? Okay, dia punya command adalah OXM. Offset X reference. Okay, itulah dia punya maksud dia. So I type OXM, enter. So dekat sini dia akan cakap offset distance for X reference entity. So let's say lah, I nak offset 100. Kecil sangat, ulok 400. Okay, and then I enter. So I nak offset this rectangle, I just simply click pada sini. So I just simply grab. So dia automatically offset. Nampak? This one. Sepatutnya kalau kita offset biasa, kalau kita pakai offset yang this one, where offset this one, nak offset this one, kita tak boleh nak offset. Tapi kalau pakai OXM, kita boleh offset. Okay, itu untuk OXM. Next is, okay, this is I think for the last one. This is a most important kalau you buat pengairan, you nak check, okay, you ataupun you ada nak letak kabel-kabel you daripada telekom ke, you nak tahu kat mana kabel-kabel tu terletak. Okay, kita ada one of very, very functionable, dia punya command. Okay, kat sini kita ada PPT3. Bukan PPT3, but PPT3. Okay, just simply click PPT3. Kat sini dia akan cakap, please make sure current textile on 0. Okay. Okay, dekat sini dia akan cakap, enter gap distance for each gap stop. Okay, let's say lah, setiap you punya gap antara tiang, contoh I imagine tiang lah, daripada tiang A ke tiang B adalah 500. So, dia punya gap tu adalah 500. Macam besarnya, I buat 100 je. Okay. 100. And then enter text string. Okay. Contohlah tadi you letak tiang. So, I letak tiang. And then I tekan enter. So, enter starting number. Okay. So, I starting from 1. Enter. So, enter increment number. I nak increment number of 2 contohnya. I letak 2. Okay, nampak dia bijak dekat situ. Dia akan kira okay, dia punya increment. So, I letak 2. So, dekat sini kita boleh pilih shape dia. Okay, so contoh untuk satu shape dia, dia punya titik. And then kalau 3, triangle, segitiga. Kalau 4, dia akan jadi rectangle. Okay, contoh. I ambil 7. So enter the shape size in radius. Contoh I letak 50. Enter. So pitch starting. So I pitch je. So dekat sini akan jadi tiang 1. Okay, kat mana I just simply click, kat mana I nak gerakkan dia. Okay, so text ni besar. Kita nak ubahkan dia. Macam mana? Kita ada command lagi pada autolift, iaitu TH for text height. Bukan tabung haji, text height. Tekan enter. Just simply pilih text yang besar tadi tu. Enter. Just you nak besar mana you punya text. So I nak letak kecil ah, besar ni. Okay, so dia akan berubah. So jarak sini ke sini adalah 500. Dari tiang 1 ke tiang 3 ni adalah 500. Kat sini you boleh detail lah. Okay,
contohnya ada kebakaran pada tiang 11, dekat mana dia punya point? Dekat sini. Okay, so dekat sini boleh detect. Okay, so I think that's all for now. And then kalau ada apa-apa soalan, just boleh pergi dekat ruangan chat and then just boleh tanyalah. Kalau ada apa-apa soalan ataupun yang tak faham ataupun you nak kita more lagi, you just boleh pergi dekat bahagian chat and then maybe kita, bukan maybe lah, kita akan tunjuklah apa lagi yang boleh buat dengan Autolips. Okay, so kalau ada apa-apa just pergi dekat chat and boleh chat, tanya apa-apa yang you nak tahu. Okay, boleh? So I think dah tak ada apa-apa, tak ada siapa untuk buat Q&A. Tak ada siapa yang hantar chat. So I think okay, so ada yang cakap how to change text. Okay, so I akan ajarlah. Okay, so macam mana nak tukar text dia? Contoh, I buat lagi sekali. This one. I ambil teks yang okay, I ambil teks ni. So macam mana nak ubah teks? Just type TH, text height. Simply, dah simple, text height. TH, text height. Okay, enter. Select object. Okay, I select yang ini, I select yang ini, I select yang ini, yang ini, yang ini, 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 ini. Okay, contoh cukup lah tu. Okay, and then I tekan enter. Okay, specify new text height. You boleh masukkan dia punya berapa you nak, dia punya height dia. Tapi I just macam nak simple, nak senang. Okay, I nak taruh ni je. So I just click, I nak kecil mana, I nak besar mana. So contoh I nak besar. So dia akan berubah jadi besar. Okay, boleh? Okay, so I think that's all for now. So, kalau dah tak ada apa-apa persoalan, kita boleh end this free online lesson. Kalau ada apa-apa tajuk yang you nak, okay, kalau ada apa-apa tajuk yang you nak kita buat, you just pergi yang macam mana I cakap tadi, just pergi dekat kita punya website and then request dekat situ. Okay, so thank you for attending our free online lesson. Thank you for learning. Thank you for everything. Jaga kesihatan dan jumpa lagi. Bye-bye.